بسم الله الرحمن الرحيم إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا نبي بَعْدَهُ uh, الحمد لله ما سيح بعد حضرين سكليان بغنجور تحديث dan kita rafakkan kesyukuran pada Allah subhanahu ta'ala atas uh, ataupun guru kita semua paling tidak guru Ha, sebenarnya tak layak kita nak mengaku murid kepada Maulana Asri ni sebab kita bukan mengaji direct dengan dia ataupun sebahagian mendengar kuliah tu itu dikira kuliah umum lah ha, eh? tapi kita boleh sebut kata kita mengambil manfaat banyak daripada perkongsian pemikiran pemikiran eh? Idea -idea beliau lah eh? idea-idea dan seumpamanya takwa beliau dan seumpamanya kita kita murid kepada pemikiran lah atau ha, lebih lebih berlapik sikit lah saya pun saya nak sebut sebagai murid Malana pun ai rasa berat tu. <laughs> rasa berat sangatlah ya. Melainkan Ustaz Syamsuddin Abdul Rahman, Ustaz apa nama Maulana Muhammad Nasim, Maulana Hanif Muhammad Hanif Awang Yahya, hatta apa nama Cikgu Azhar dan ramai lagi lah yang duduk mengajar di Darul Kausar tu, mereka tu bolehlah dianggap sebagai betul-betul murid kepada Maulana Muhammad Asri hafizahullahu taala hafizahumullahu taala ya baik ada kulin kita pun ada peranan Maulana dah buat peranan dia dan saya pun ada peranan saya dari perspektif dari satu beberapa aspek yang Maulana tak sempat nak sentuh satizah lain tak dapat sentuh kita ambil bahagian tersebut ya jadi adalah sumbangan kita sikit dan tuan-tuan pula yang belajar daripada kami semua pun ada bahagian masing-masing Eh, ada bahagian masing-masing uh, Dan sebelum mula sekali lagi saya ingatkan juga Agar kita uh, tidak lupakanlah penderitaan dan juga Apa yang dihadapi oleh sahabat-sahabat sakit -sahabat dah kita uh, Di apa nama Falastin uh, Maka dalam solat ke dalam apa ke Jangan lupakanlah doa untuk mereka ya Walaupun kita tak berlagak, kita tak angkat bendera Kita tak takbir apa semua uh, Itu satu isu tak ada masalah uh, Satu isulah tapi yang penting kita tu kita bila-bila bila tak ada orang tu adakah kita uh, rasa uh, dan kita tetap bersikap yang demikian eh uh, daripada saya tidak ada batasanlah untuk menjadi uh, sahabat seakidah sesama muslim yang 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 uh, mendoakan saudaranya agar uh, keluar daripada kemelut ataupun kezaliman yang sedang berlaku kepada mereka ya eh? insyaallah semoga palestin bebas akhirnya sebagaimana asal sediakala. Baik. Anakulin uh, dengan memantapkan ilmu ataupun kefahaman kita dalam topik-topik yang kita bincangkan juga bolehlah dianggap sebagai satu jihad ya ilmu jihad kefahaman eh? insyaallah. Pada minggu sudah kita berhenti pada bulan sudah kita berhenti pada muka surat 32 ni 3 iaitu Uh, kita baca panjang tentang laporan uh, syarahan keprofesoran syarahan perdana Profesor Jawih Adakir eh. uh, Abang uh, Zaim ada share rakaman yang lepas mungkin ada yang nak recap dari sana lah Boy, uh, saya ambil satu perenggan awal di sini untuk kita recap perbincangan yang lalu Profesor Baduka Dr. Jawadakir bersama pelik keduanya, Dr. Wan Awang Wan Ali Mungkin ini pelajar seliaan beliau juga menulis sebuah buku yang bagus ya. Yang bertajuk Sunnah dan Bida'ah dalam Amalan Orang Melayu. Dan ini diterbitkan oleh DBP. Dan uh, dia dah ada cetakan baru. Kalau dulu kulitnya warna merah saya punya hmm. tu. Tahun bila ya? Ramalah. Sekarang ni yang baru ni kulit dia warna hijau. Ha, cantik. Isinya sama saja. Kulitnya warna hijau. Dan setakat ni saya tak jumpa buku yang ataupun kajian akademik yang khusus untuk menjawab buku ini. Yang menjawab secara umum banyaklah, tapi yang menjawab secara khusus. Dan kalau ada yang cuba ayah menjawab pun sekadar akhirnya nanti kita akan tengok sebahagian mereka akan berhujah bahawa amalan-amalan yang dah jadi kebiasaan itu dihukumkan harus oleh oleh para ulama dan ulama itu biasanya ulama nusantara dan tempatanlah ambito telah diperakukan dan telah diharuskan. Ya. Eh? Jadi kita semua tahu harus ni, eh, kalau bahasa mudahnya buat tak apa, tak buat pun tak ada masalah. Eh? Dia bukan sunat, ada dia bukan sunat, mubah ataupun yajus, tidak. Sunat yang uh, sunat yang uh, sunnah yang sunat hukumnya, sebab tidak ada dalil khusus, dia harus saja. Ha, termasuklah uh, kalau kita kata khilah yang paling panjanglah ceritanya tahlil arwah sebagai contoh maka sebahagian ulama yang dikatakan ulama itu ulama nusantara mufti-mufti nusantara mengharuskan ha, dan sebahagian lagi mem, uh, membidaahkan bahkan uh, daud fatani sendiri telah mengatakan fatwa yang berat tentang uh, tahlil arwah ya eh. dan makruh makruh dia sebut apa makruh Harim ataupun suatu perbuatan yang keji dan seumpamanya adalah istilah dia boleh baca balik Atau selalu ulang benda tu ha. tapi mereka yang masih nak teruskan mereka akan kata haruslah atas alasan ianya adalah baca Quran baca doa dan seumpamanya ha. Jadi di situ ada sampai sekarang tak selesai lah ha. sampai sekarang tak selesai akhirnya kena masing-masing uh, hormat Banyak apa lagi panggil agree to disagree lah. Eh? Pada saya, saya uh, bersikap bahawa ia bukan sunnah Rasulullah SAW dan ia adalah benda baru. Eh? Uh, tapi kalau orang buat, saya tak katalah sampai ke bida'ah mungkarah yang jelas dia punya bida'ah yang sampai tahap mungkar. Uh, tapi dia tak bida'ah lah. Dan mana apa sebut benda-benda gitu banyaknya ber, berstatus bida'ah idhafiyah dipanggil bid'ah ah idhafiyah, bid'ah ah idhafah. Bid'ah ah dalam menetapkan benda-benda yang tak ada lagama. Begitu. Ada rumit lah juga eh. Ha, uh, rumit dan itu juga lah. Eh? Nanti kita akan tengok macam mana perbincangannya. Baik, uh, okey. Hakikatnya bid'ah ah adalah satu istilah yang Rasulullah SAW sendiri lafazkan dalam hadis baginda yang sahih. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Itu jelas hadisnya. Ia diwacanakan dengan begitu luas dan rinci oleh sekian ulama dan cakna dalam penjaga keaslian syariat agama mereka sepanjang zaman. Eh? Al-Imam Musyatibi uh, dengan jelas bincang tentang bida'ah tu. Kemudian uh, Syed Dr. Yusuf Qardawi ada buku yang kutayib, buku kecil bertajuk Sunnah wa ah, Sudah diterjemahkan dalam bahasa Melayu oleh Ustaz Fawah Fadil. Dan jelas, uh, kalau baca Qardawi punya pun dah jelas. Dan kemudian dia ada syarah pula kepada uh, apa nama isu bid'ah itu. Panjang lebar dia bahas. Ya? Panjang lebar dia bahas. Baik. Cuma ia juga seringkali bukan sahaja disalah tanggap. Malah disalah guna dan diletak dengan sewenang-wenangnya tanpa disiplin untuk menghukum dan melebar sesuatu amalan yang masih dalam lingkungan hukum harus dan makruh tanzih oleh sebagian ulama' sebagai bid'ah hakikiyah perkara baru dari mereka dalam urusan akidah dan ibadah ya. Eh? tanpa ada asas dalil langsung ha, ini saya letak sebagai kita kata bermujamalah lah sikit ya. Eh? Ha, tanpa kita nafikan ada jugaklah ulama yang uh, aliran yang agak keras sehingga kan mereka pokok-pokok borong segala segala perkara sebagai bidaah contohnya membidaahkan apa dia uh, Contohnya jika ada pihak yang membinaakan bacaan kunut subuh dalam Mazhab Syafi'i, maka kita tak boleh terima tuan tuan itu kita tahu agak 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 kerah dan sembrono lah sebab Imam Syafi'i rahimahullah, uh, ma, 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 apa, apa, walaupun kita sebahagian kita mungkin cenderung pada pandangan yang sebaliknya, tapi kita kena akui bahawa Imam Syafi'i dalam mengeluarkan hukum bahawa kunut subuh adalah uh, sunat muakkadah tu berdasarkan kaedah-kaedah qa qawaid uh, qawa dan juga usul fiqh dan qawaid fiqiyyah yang uh, ya, ya, yang absah lah yang yang mantap yang direka. Dan kalau kita faham cara Imam Syafi'i faham, saya yakin walaupun kita ni tidak cenderung kepada uh, kunut subuh itu adalah sunat sunat hukumnya tapi tetap kita akan uh, respect ataupun kita akan akui betapa imam syafi'i syafi'i nasir sunnah uh, menguasai ataupun mengistimbakkan mengikut uh, disiplin yang betul apabila dia uh, berkesimpulan ataupun mengistimbakkan bahawa kunut subuh adalah uh, sunat muakkadah itu uh, jadi ia dikira ia dikira sebagai khilaf muktabar yang mesti semua orang terima. Uh, Yang mesti semua orang degree agree to disagree atau uh, keluar usha lah pula eh yeah bukan setakat nas tapi ada keluasan di situ. Jadi setengah pihak setengah, mungkin ada pihak yang uh, tak boleh terima. Bagi mereka kunut uh, subuh tetap adalah apa dia? Uh, bidaah, uh, dalalah. na'udzubillah ada bidaah hakikiyah dan seumpamanya. Uh, tak bolehlah begitu ya. Dia uh, tak setuju. Walaupun kita mungkin uh, tak cenderung pada uh, uh, baca kunut subuh. Dan mungkin juga kita tak tahu mereka yang bermazhab syafi'i di luar negara, Yaman ke Syria ke mana-mana, Mesir ke, ada yang mazhab syafi'i tapi jika kita pergi solat subuh dengan mereka, mereka tak kunuk pun. Ha, itu keluasan safiqah. Eh. Keluar Setiap daripada bida'ah yang dilakukan dengan sengaja, meskipun sudah ditegakkan hujah, natijahnya adalah neraka. Kullu, kulla bida'ati dalalah, wa kulla dalalati finnah. Krisis ini benar-benar meragut sebahagian besar tenaga, masa dan jiwa muslim bahkan termasuk para ulama sepanjang sejarah Islam sehingga ke saat ini sesuai dengan latar belakang akademik kedua orang penulis naskah ini ditulis dengan metodologi akademik adalah uh, dengan penyusunan buku takdilah, buku sunnah dan bidah ah, apa uh, sunnah dan bidah ah, uh, masyarakat Melayu tu perbahasan bab yang teratur naskah ini berhujah bahawa antara punca bidah ah yang berlaku dalam amalan orang Melayu adalah jauhnya kebanyakan mereka daripada kefahaman yang sebenar dan terbaik terhadap as-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang orang nak bawa selama ni pun dan kita dapati dari sudut sejarah kemudian buktinya apa dia tuan-tuan? Kitab hadis uh, ulama Islam ni Islam datang dan orang Melayu ni ada ulama Melaka muncul pada tahun 1400 eh. Ah uh, uh, samudera Pasai dah lebih kurang seribu ataupun seribu seratus. Masih. Maksudnya kerajaan Islam pertama. Bermaksud Islam sampai awal daripada tu lagi. Cuma dia sampai tu dia tak bentuk kerajaan. Dia sampai secara pedagang, duduk, buat kampung. Eh? Menumpang-menumpang dulu apa semua sehinggalah berkembang-berkembang. di pesisir pantai dan akhirnya berjaya membentuk kerajaan samudera Pasai Dan kemuncaknya 1400 kerajaan Melayu Melaka lah yang paling hebat tu cemerlang. Nah, Aa, ada lagi kerajaan Demak Islam juga, ada lagi kerajaan Aceh Islam juga. Kemudiannya itu. Eh, kejatuhan daripada uh, Majapahit dan uh, Majapahit dan Sriwijaya. Sriwijaya dulu kemudian Majapahit ya. Eh. Baik. Bermaksud kalau lah sekitar 1100 ni jadi kerajaan, makanya agama Islam dah berkembang beberapa ratus tahun, paling tidak 100 ke 200 tahun sebelum itu dia takkan diberi-beri jadi. Aa, sebab itulah tulisan Jawi nak boleh jadi nak boleh jadi uh, tulisan jawi nak dimelayukan daripada tulisan ron, rencong apa semua tu tulisan asal Melayu ya? uh, uh, orang Melayu asal etnik dulu ada tulisan dia ya tulisan rencong tulisan apa macam-macam lah uh, se sebelum semuanya itu ditukar dalam tulisan jawi uh, pengaruh Arab suami so, ambil masa tu beratus-ratus tahun bukannya sebulan dua tu tuan tu, ya untuk jadi tulisan jawi tu uh, paling tidak seratus ke dua tu tahun berkembang berkembang embang sehingga jadi kerajaan dan akhirnya ada kuasa dan uh, bahasa Melayu dijadikan bahasa pengantar utama, bahasa persuratan, bahasa undang-undang, bahasa perdagangan lingua franca dipanggillah. Jadi proses untuk sehingga uh, di di di, di uh, untuk nak kena dengan uh, sebutan orang Melayu, fonetik orang Melayu ni maka di di direkalah beberapa huruf untuk nak bagi kena dengan sebutan orang Melayu. Sebab orang Arab tak ada pa dia ada fa, Ha dia tak ada. Dia tak ada pa. Da dia tak ada. Bermak uh, apa dia lagi? Ha. apa nama? Ha Beberapa huruf ni tak ada kan? Maka ulama ke sarjana ke uh, cendekiawan Melayu awal ni zaman 1000 10, tahun ni dah dah cipta dah. Caya power C. Tiga titik. C y o wo vi ha caya ng apa lagi caya ng o go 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 ah gitu okey caya paw go ng ah ha, okay. ha. nak bagi kena dengan kan? lidah orang Melayu jadi kalau tak cerdik ini tak cerdik, tak hebat, tak cakna, tak kuasai bahasa Arab, tak kuasai bahasa Melayu, tak boleh cipta ni tuan-tuan. Ha, ni hebat tu nenek moyang kita ni pula. Kita kena akui ya. Eh? Kita kena akui tu. Kita tak boleh lah. Uh, oh, ada orang Melayu ni kurafak belaka. Mengaruk belaka. Ha, tak boleh. Jangan gitu. Tak adil lah. Eh. Yang baik, kita kena kata baik. Yang hebat, kena kata hebat. Yang karuk kurafak bidah, ha, kena kata kurafak bidah tu style orang akademik sepatutnya begitulah. Eh? Dan orang yang belajar macam kita bukan akademik saja, orang awam yang ada fikiran kritis pun begitulah. Nah, yang baik kata baik. Ha, contoh saya bawa dulu apa dia? Kalau dalam kelas khurafat kita. Kris berdiri ni. Kris berapa lok kris? Eh? Adalah tiga lok lah, empat lok lah. dia ada falsafah dia tu. Nah, akhir. Ah, ha nah, gitulah lebih kurang eh. Duduk tu berdiri duduk ni, duduk ni hujung ni, berdiri ni. Saya tengoklah masa kecil-kecil dulu, masa pergi almarhum Tuk Runi Aziz, Tuk mengajar uh, penambah di apa, ilmu tu. Ayah anda saya bawa daripada kecil lagi ya, eh. umur berapa dah jauh daripada, daripada tadi kapasiti pasti lagi masa tu ya. Eh. Dah bawa dah. Tak faham apa pun, cuma seronok bila pergi tu orang ramai. Ada duk niaga macam-macam lah belakang tu, obat besar lah, obat apa lah. Ha, orang mari nak ingat Nak dengar tu Uuh, Nek Azim mengajar Rupanya mari hidup niaga Ada apa lah Itu rezeki niaga lah Macam-macam lah orang pergi tu Tapi seronoknya Orang tak jual ubat lah ha, Dia tunjuk oh, Krim diri lah Apa lah Tunjuk ular lah Macam-macam ha, lah Kreativiti orang niaga Jadi krim diri ni Bila tengok Ajaib tuan-tuan Kita pula budak masa tu kan Tengok ni Allah kejuk Depan putih mata Tengok Krim diri Kepatia tegak macam mana nak, nak jelaskan uh, situasi ataupun fenomena ini? Uh, siapa ada jawapan ni? Apa penjelasan dia ni? Boleh berdiri ni? Tuan-tuan. Siapa ada uh, pandangan ni? Assalamualaikum, Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Sila. Sila rumah. Ada lah saya terbaca kata dia seimbang ya boleh kata. Ha okey. Nampak dah tu. Tapi kalaulah benda ni berlaku masa kita kecil dulu, agak-agak itu pandangan kita. Tak ya. Eh? <laughs> Saya dulu pun memang om. Oh, dia begini ya eh? sebenarnya. Tok nenek moyang kita ni dia hidup panjang, orang berbudaya, orang yang hebat dengan alam apa semua ni. Mak Saleh bagi Mak Saleh bagi mari, mari bagi tahu kita ni tak ada apa-apa sebab kita ni third class. Abang kita ni manusia gasal lah sebab dia membahagikan dalam uh, teori sosiologi uh, Mak Saleh dia bagi ke manusia ni kepada tiga golongan. Civilized, barbarian dengan savage. Kita di timur ni sama ada barbarian ataupun savage. Mereka civilized. Ha, tu masalahnya bila mereka jajah tu mereka tanah lapar otak kita gitu. Jadi bila mereka mari tengok dia anggap semua apa yang orang di tempat kita ni adalah benda yang uh, mengarut belaka lah. Khurafat belaka apa semua. Sebenarnya dia ada kearifan, kebijaksanaan tempatan. Tok nenek moyang kita ni ada tradisi pemikiran kehidupan mereka mereka mengumpul hikmah-hikmah kehidupan yang banyak. Tanpa menafikan bercampur aduk dengan khurafat apa semua itu gini. Ha, yang ni yang kita nak bawa naratif baru ni. Naratif bahawa Tak semestinya semua yang Melayu bawa tu Haruk kurafat belaka Tapi Menganggap semua Melayu Siapa kau jadi Mesti nisbah pada Nabi Ibrahim Kontoroh apa tu mengharuk Mengharuk sakan juga tu ha, Dia tidak Janganlah duduk capu Sampai begitu lalu Yang hebat-hebat Contoh macam kerih ni Jadi uh, Kalau dulu punya uh, Penjelasan apa dia oh, Kerih ni ada jin tu ya Ada hantu ada jin Setiap malam Jumaat kena Kena apa Setiap malam Jumaat kena rasak lah. Ha, kena apa nama, uh, kena limau kan dia berasak apa semua. Sebab apa takut nanti jin penunggu dia ni, Marah dah seumpamanya. Pun kita tak nafi, jika tuan dia memang duk puja, duk panggil jin iblis duduk situ, ha, ada sungguh lah duduk situ. Jin ni kita panggil dia marilah lah. Oh salahnya. Memang perangai dia lah gitu. Ha, tipu daya dia iblis jin ni, dia nak kita syirik pada Allah. Marilah atas nama khodam atau nama apa pun. Ha, boleh tapi sebenarnya, dari sudut kerih berdiri ni, bukan apa-apa. Dulu kita kecil-kecil dulu, kita main burung yang ada besi uh, besi berani, magnet di sayap kiri dan kanan itu. Menyebabkan dia boleh seimbang. Bermaksud dia anti-gravity. Maka kerih ni pun prinsipnya sama. Apabila pem pembuatannya, saduran keris ini daripada apa nama tok nenek moyang kita yang pandai besi ni dia dia retik campur berbagai elemen besi kersanilah itulah inilah tiga empat lima besi dalam satu kerih ni menyebabkan kerih ni satu kerih yang ada unsur anti gravity benda ni fizik bukannya jin iblis setan apa semua fizik saja sebab tu bila dia letak pada poin yang betul dia boleh berdiri tapi sentuh dia jatuh lah ha, tapi bila cocok betul duduk stabil betul dia boleh berdiri ha, ni kalau apa nama Uh, apa namanya uh, Isaac Newton mari ni oh pecah kepala dia <laughs> Nah Dah. Apa punya hebat tu dia. Tapi kalau tanya mereka tu lagu mana ni buat lagu ni apa teorinya apa kaedahnya apa acuannya Bo boleh ke dia erti ke nak cerita? Dia tak erti lah. Dia bukan ahli teori. Dia bukan ahli akademik, ahli kaji, ahli uh, lab ke apa semua. Tapi dia mahir. Pengalaman 50-60 tahun nak buat main besi ni, sampai tahap dia pandai ini ha, kita panggil kearifan lokal ataupun kearifan watan. Ataupun dia panggil local wisdom, kebijaksanaan, hasil pengalaman. Tapi kalau suruh tulis, tulis buku, tulis paper, akademik, ha, tulis teori-teori cara nak buat, mana dia reti. Maka Mak Saleh mari buat benda tu. Kita pun rasa Mak Saleh cekedik belakang. Ha, sebab dia tulis. Dia menulis lah. Dia tulis teori ni. Orang oh, ni buat gini-gini. Ha, tu. Tapi kalau tanya Pak Cik, tukang besi yang buat kerih ni, ni lagu mana ni, buat ni. Ha, dia kata nak ajar boleh, tapi kena perhati lama makan masa. Ha, kita kata tulis ya, tak kena tulis, saya tak kena tulis. Ha, buta huruf. Tapi pakalah, buat besi. Ha. Bukankah itu kebijaksanaan? Kehebatan? Itu belum lagi kita cerita pasal meriam orang Melayu ketika Melaka jatuh. Ha, meriam dah ada berapa, berapa puluh pucuk dah meriam ketika itu kita dok fikir bila melaka kena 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 bom uh, apa nama Alfonso de Albuquerque mari tembak 2 uh, setengah jam dah kalah dah kota melaka oh Allah sadis sungguh pemikiran lagu tu begitu sekali uh, apa nama lekehnya orang Melayu yang kota melaka itu kota terbesar di dunia ketika itu Takkanlah lekeh macam tu tuan-tuan fikir logik sikit jadi bila saya mahu balik, ternyata perjalanan apa hanya seminggu, berperang ratus seminggu. Akhirnya kalau sebab itu, perkhianatan daripada dalam oleh golongan-golongan perkepentingan -golongan yang menyalurkan maklumat dan membuka ruang-ruang kota Melaka itu untuk uh, Alfonso de Albuquerque menyerang dan masuk dan akhirnya menakluki kota Melaka. Dan bila kota Melaka jatuh, bermaksud bukan seluruh semenanjung tanah Melayu jatuh ke tangan Portugis. Tidak. Kota Melaka saja. Ah uh, kita duk baca sejarah ni kena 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 ada pemikiran semula baca sejarah. Bagaimana Malana Asri sudah likonstruk pemikiran kita dalam memahami sirah penting juga untuk kita rekonstruk pemikiran kita balik dalam memahami sejarah-sejarah Melayu ni. Ah uh, jadi benda yang hebat kena kata hebat. Benda karuk khurafa Abu Tahyo tu kena kata Tahyo. Nah. Jadi yang ada jin apa semua ni mengaruklah belakangnya tak betul. Aa, tak betul dari satu aspek. Tapi kemudian tu ada sungguh lah. Orang ada panggil apa semua. Ha, dia mari ya. Eh. Malai Jumaat guna limau. Kenapa guna limau? Sebab limau ni anti. Bahan pembersih kerih yang sangat menjarak untuk tidak karak. Mereka dok petikam guna darah apa semua. Guna darah. Maka bersih dengan limau tu lah paling bagusnya. Limau tu asid dia tinggi. Itu saja. tapi bila tanya kenapa tu kena guna lima nipis ni oh ni sebab jin ni suruh jin tu suruh atu ah, jadi mengaruk tu jadi benda yang sangat saintifik jadi mengaruk kemudian kerana tok nenek moyang kita ni dia cerita lagu tu dia menyampaikan hal yang lebih kiat tidak saintifik dia tidak dia tidak turun turunkan teori teknik apa semua tu eh dulu-dulu rumah orang tua dulu perasak rumah kemenyan dia bakar kemenyan dia perasak rumah kita tengok dari jauh ah, tok ayah ni dok bagi makan tu ayah dia lah Nah, rupa-rupanya memang teknik fogging dulu tu untuk kayu rumah. Kayu cengah ke kayu apa tu. Bila nak bagi kukuh rumah tu memang bila diperasakan rumah tu tak ada anak-anak kayunya makin kuat. Sebab tu dulu walaupun kayu tahan beratus-ratus tahun tu. Allah hebat teknologi tu nenek moyang kita ni tuan-tuan. Eh? Tapi telah dikhurafatkan bila bahagian saintifik itu tidak jelaskan dengan baik maka yang sampai adalah yang khurafat saja. Itu ha, tu masalah. Jadi bab ni pun samalah kalau tanya macam mana ah, no, ni tu ayah boleh berdiri ni. Ha, nak cerita teori yang kosmo fizik tak fizik tu tak erti, tukang buat ni pun. Jadi yang mudahnya ke mana? Ada jin. Ha, selesai masalah. <laughs> ha, jadi di sinilah saya jatuh cinta lah untuk mendalami sungguh-sungguh pemikiran beragama orang Melayu dan apa aja aspek tentang orang Melayu apa semua ni sebab saya nak betulkan persepsi kedua-dua pihak. Pihak yang terlalu tolak dan anggap semua berkaitan Melayu khurafat belaka pun kena betul. Nah, jangan sampai tahap Dan golongan yang terlalu Melayu, atranya, tengok segala-galanya tentang Melayu. Melayu ni lah Bani Tami, Melayu ni lah Nanti Tentera Mahdi, Melayu ni lah apa nama pemegang panji, uh, Al-Mahdi, panji-panji hitam dari timur. Oi, bukan main. Nah, last kali, Uh, Imam Mahdi pun orang Melayu. Uh, dia nak pergi situ lah tu. Nah, Dajjal pun orang Melayu juga. Uh, contoh lah, melampau lah. Nah, uh, sikit lagi saya, saya go kawan-kawan lah. Uh, sikit lagi, ya ajuk-ajuk pun dia kelihatan orang Melayu tu. <laughs> nak claim Melaka. Tak boleh begitu. <laughs> Allahu Rabbi. Kelakar lah ya. Tapi yang cakap ni kadang-kadang profesor. Eh. Kadang-kadang mereka yang bekah bila-bila akademik dan seumpamanya. Baik. Kejahilan terhadap satu hadis yang banyak bertebaran dalam kitab yang ditulis oleh para ulama alam Melayu khususnya berkaitan dengan kelebihan amal iaitu fadailul amal. Dan juga khususnya yang kadang-kadang bersatu lemah, da'if jiddan da dan palsu da mawadha' Justru mereka memulakan perbahasan dengan membincangkan terlebih dahulu mengenai pengenalan sunnah di sisi muhadith, fuqaha' dan usuli. Kemudian mereka membincangkan mengenai bahagian hadis yang diterima dan ditolak makbul dan mardud diterima makbul dan ditolak mardud eh bermula dengan pengertian tanda-tanda dan hukum beramal dengan hadis sahih hadis hasan hadis daif hadis maudhu dan kedudukan sunnah dalam Islam betul uh, in fact ada pembahagian bahawa hadis maudhu ini adalah termasuk di bawah hadis daif yang paling daif daif dan yang paling teruk sekali adalah hadis maudhu'. Dan ada setengah ulama membahagikannya. Kalau Syekh Mahmud Tahan ya, eh, Taisin Mustalahil Hadis dia masukkan sekali bahawa uh, hadis ni ada sahih dan ada daif, ada ada hasan, hadis uh, sahih, makbul. Makbul hadis sahih hadis hasan. Mardud hadis daif. hadis daif ni bawah tu hadis mursa, hadis mungkar, hadis ni, hadis ni, hadis ni, ni, termasuklah di mauduk bawah kali. Ha, ah, maksudnya sekali kan. ada setengah orang, dia marah. Kata, oh, ini bukan. Itu ijtihad ulama dalam membahagikan sahaja. Dan itu tidak menjadikan hadis mauduk ni jadi sahih. Dan hadis da'if ni, secara secara jazam boleh kita kata sebagai hadis makbul. Tak boleh. Walaupun para ulama termasuk Imam Bukhari menerima hadis da'if ni. Kalau dalam dia punya apa nama? um, dia punya al-adabul mufrad tu banyaklah hadis dhaif dalam tu sebab itu bab adab bukan bab hukum hakam dan bab akidah maka imam imam apa nama bukhari pun menerima bab itu hal berkaitan dengan targhib wa tarhib dan juga al-adab apa nama al fadailul a'mal tapi syarat beramal hadis dhaif ni ketat saya banyak kali jumpa dengan termasuk guru-guru saya sendirilah. Yang agak anti dengan uh, pengajian sunnah dan juga aliran hadis ni Mereka duduk sindir lah penggunaan hadis daif Pada mereka hadis daif yang ada dalam kitab jawi ke Dalam kitab-kitab ulama' fiqh tu Memang sudah terpilih dan boleh digunakan ha, Dan memang itu dah level hadis Nabi SAW Kita kata tidak lah Saya tanya balik dia Doktor, Prof Minta maaf uh, Boleh tak saya tahu uh, Prof faham hadis daif ni Uh, apa syarat-syarat hadis uh, beramal dengan hadis dhaif? Ah uh, ulama mana yang pro rujuk dalam nak beramal dengan hadis dhaif ni? Dia punya kriteria tu. Uh, tak jawablah. Tu masalahnya. Eh? Sebab dia dengar tok syekh dia kata hadis dhaif ni hadis nabi juga. Uh, jangan buang hadis dhaif. Kita kata kita tak buang. Uh, siapa buangnya? Imam Bukhari pun terima hadis dhaif ni. Imam Ahmad kata lebih baik berhujah dengan hadis dhaif daripada ijtihad Nah, cuma sekarang bila bertemu hadis daif dengan hadis sahih dalam satu amalan. Nah, amalan A ni ada hadis uh, yang kita selalu amal berdasarkan hadis daif. Dalam bab yang sama ada hadis sahih. Nah, di situlah berlakunya pertembungan. Nah, ha, Baik, seterusnya bermula bab 2, 3 dan 4 semuanya adalah analisis bentuk praktikal ibadah amalan berkaitan kepercayaan tertentu dan amalan besar kan ada resam. Ha, dia bagi-bagikan. Cantik ya. Eh? Kalau tengok buku tu memang cantik. Kalau kita boleh buka lepas ni mungkin lah. Ha, tu bidah hadis tu. Tapi dia berkaitan alam Melayu. Saya ni master pengajian Melayu. PhD saya peradaban Islam. Tapi kajian saya terhadap teks. Teks kesusasteraan. Kerana saya melihat ke kesusasteraan itulah yang menyebabkan banyak perkara karut-marut hingga merosakkan agama. Tu utamanya yang saya kaji berkaitan kisah Nabi dan Rasul. Dia bukan Israeliat lah tuan-tuan, dia Malayuiat. Maksudnya penyalin ataupun penulis tu dah masukkan elemen-elemen tempatan ni, alam Melayu kita ni. Uh, saya cerita dulu bila dalam versi asal Quran, Nabi Ibrahim dan Ismail, uh, Nabi Ibrahim telah bawa Ismail dengan penama Hajar untuk ditinggalkan tengah pada pasir atas arahan Allah Ta'ala. Eh? Dalam versi teks yang saya kaji tu Surah al anbiya tajuk dia uh, te uh, Teks uh, Kategorinya uh, apa nama Sastra Melayu tradisional lah Nah Jadi uh, Dalam versi teks itu <coughs> Dalam versi teks itu uh, Teka tuan-tuan Nabi Ibrahim dihantar Nabi Ismail ke mana uh, Kalau versi yang Quran Tengah pada pasir kalau versi uh, sastra Melayu tradisional ni, nah, dia ke mana. Siapa boleh? Siapa-siapa nak cuba. Ada siapa-siapa nak cuba? Ustaz Bashir? Ada idea? Ramos Ustaz. belum ada idea lagi. <laughs> Dia dia apa cerita? Dia gitu tinggal di tengah pedang padi. <laughs> dia punya nak localize kan benda tu supaya nampak Melayu dan supaya bagi orang Melayu faham sasaran uh, penceritaan pelipularaan mereka itu sebab yang duk saling kisah Nabi dan Rasul ni bukan ulama pun sebahagiannya pelipulara sahaja. Uh, tapi sebab tulisan jawi ni orang kita bila tulisan jawi ni ulama selalu. Bila boleh baca tulisan Jawi sikit zaman tu pun lah. Sebab zaman tu majoriti 99% buta huruf. Kita kena faham latar budaya tu. Tok nenek moyang kita dulu majoriti buta huruf. Jadi apa saja berita yang mari daripada Lipularo ke daripada apa nama dongeng, ke ha? apa. Kau tak kira lah. Ha, dia tak aduk dengan yang sahih ke apa. Kau tak ambil kira. Dia kira betul belaka. Ha, jadi jangan pelik lah kalau kata versi agama Islam yang sampai pada kita versi itu. Sebab tu saya kata penting untuk kaji sastra ni. Sastra bukan kaji sastra untuk tengok bahasa dot khoya, bahasa sedak, bahasa indah saja tidak. Pemikiran yang datang dan kekarutan dan kehebatan yang sampai sehingga menyebabkan orang Melayu jadi Islam seratus peratus dan begitu kuat dengan Islam, itu bagus, baik. Tapi versi itu versi yang sudah agak terpesong dari sudut beberapa disiplin ilmu. Contoh, dapatan kajian saya, PhD, uh, dari sudut dakwah, teks-teks uh, Melayu tradisional, uh, kesusasteraan Melayu tradisional berunsur Islam, sangat berjaya dalam konteks bentuk penyampaian dakwah mereka. Masyarakat seronok dengan cerita Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi uh, Iskandar Zulkarnain, oh, seronok, pelbagai dia punya versi itu. Tetapi, ia tidak... Menunjukkan bahawa karya-karya itu adalah tepat dia punya disiplin penyampaian ilmunya Sebagaimana saya sebut dah tempoh hari, novel-novel Pak Latif Novel sejarah Islam Pak Latif, saya tahu sebahagian besar daripada tuan-tuan tahu perkara tersebut eh? Ataupun novel penulis nama Pak Latif Dari sudut bagus-bagus lah, Ram berapa ramai budak-budak sekolah Beli buku dia, novel dia, kenal Muhammad Al-Fatih, kenal Salahuddin Al-Ayubi, kenal tokoh tu, tokoh ni. Hebat. Dari sudut, dia dulu dia punya, dia punya jualan di PTS tu paling tinggi. Penerima royalti paling tinggi. Pernah satu tahun royalti dia sampai RM500,000 setahun. Bermaksud apa dia? Bermaksud buku dia sangat laku. Siapa beli? Budak-budak Melayu kita lah belinya. Mak bapak pun baca, semua ramah. Manfaatnya besar. Sehingga daripada Muhammad Al-Fatih itu kita tak kenal Jadi sampai kenal lah. ha, Nah, nampak Dan Dia tak berhenti sampai hari inilah Sehingga PTS dah tarik diri daripada menerbitkan buku-buku dia Dia masih menerbitkan sendiri buku novel-novel dia tersebut ha. Tapi masalahnya Sampai satu tahap Novel-novel dia itu telah dianggap sebagai rujukan akademik Rujukan sirah yang sahih Ada masalah Apatah lagi sebahagian novel beliau itu menceritakan tentang ha, para sahabat Rasulullah automatically menceritakan tentang Rasulullah. Termasuklah peristiwa hijrah apa semua begitu begini. Jadi itu memang ketara. Saya pun lepas tu stop lah. Ha, tak boleh bahaya ni. Ha, dia dah rekod. Memang rekod. Naratif, dialog apa semua rekod. Memang rekod. Jadi bila rekod ni apa benda? Rekod pasal Rasulullah ni bukan kata masuklah hadis mangadzaba ha, alaiya mutaammidan falyatabawa maqadahu minan nar ah tapi kesan dia pada masyarakat begitu positif ah ha, tu kita kata kontradik jadi kesimpulannya sebuah karya dakwah berkesan tersebar luas masyarakat terima sebagai benar tidak semestinya karya itu tepat dengan disiplin ilmu ha, boleh faham ke tuan-tuan ha? eh jadi dapatan kajian PhD saya Walaupun saya guna teks, uh, teks uh, tradisional, teks lama lah Teks uh, uh, kesesaraan Melayu tradisional Islam Tapi sebenarnya dapatan saya sama saja Bagi sesiapa yang kaji topik yang sama terhadap novel-novel Pak Latif sebenarnya uh, Jadi walaupun kita ni Islam, walaupun kita ni uh, Apa nama, uh, kuat pegangan Islamnya, takbir bukan main Masa belawak maulid tu kita lah nombor satu apa semua. Tapi sebenarnya dari sudut kefahaman yang sesungguhnya tak ada Quran dan Sunnah, banyak lagi kelompongan, banyak lagi kecacatan, banyak lagi apa nama kita kata keterpesongan dan seumpamanya. Namun tanpa menafikan kebaikannya, rantau ini adalah rantau Islam yang begitu kuat lah. Walaupun versinya versi bercapu aduk dengan batiniah, yang mengaruh tadi riwayat-riwayat apa semua tu ha, Tapi tauhidnya Akidahnya tauhid lah ha, Begitu Jadi menjadi ruang lah untuk kita terus berjuang nak Asri buat kerja dia Dr. Mazah buat kerja dia Dr. Rora buat kerja dia Masing-masing ada kerja masing-masing Termasuk saya dan termasuk Tuan-tuan ah, semua ada bahagian masing-masing eh? ha, Kalau tak boleh buat semua Jangan tinggal semua wa la tatruku terukukuluh Dah kalau tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Wallahu alam. Okey baik. Baik, balik pada perbahasan buku ni, dia kata apa dia tu? Uh, cuma semungkin saya minta berhenti awal sikit malam ni dalam lebih-lebih ya. -lebih, ah eh. uh, Malaysia shot tak apa, uh, macam biasa. Malam ni saya minta apa nama niski sebab apa? Sebenarnya saya bau sampai daripada paguh ni. Bau sampai rumah daripada paguh. Baju tak tukar lagi ya. Eh. Solat pun jamak kosar lagi dengan jalan tadi Sebabnya apa dia? Uh, esok ada program di UIA. program berdua buku. Jadi boleh balik awal sikit lah. Kebetulan pula di Bali hari Ahad ni. Ah, nasib baik lah. Boleh cuti panjang sikit. Di Bali hari Ahad sebab Johor hari Ahad kerja. Eh? Aduh. jadi saya minta kita sudah awal sikit. Dalam 10 tu saya berhenti. Jika ada soal jawab. Ada komen-komen dalam grup ni. Dalam voice kita ni. Ah Ustaz Abdul Bashir kata saya dulu banyak memiliki buku Palatik. Uh, kalau kita baca dalam keadaan kita dah faham kritikan-kritikan uh, Malana Asri mungkin okey. Tapi tetap buku dia tentang sahabat-sahabat besar saya kita tak boleh gimoh ya. Sebab kehidupan sahabat apatah lagi Rasulullah dan para sahabat adalah sumber hukum dalam Islam apa yang sahabat buat menjadi sumber istimbah hukum. Termasuk sahabat-sahabat kecil pun. Kalau tuan-tuan pernah dengar syarahan uh, Profesor Madia Dr. Wifak, uh, Wifak uh, Wifa Mukhtar. Eh? Pakar Maqasid Syariah Mazat Syafi'i. Belajar di Morocco. Uh, pesyarah Yusim. Eh? Dia sebut. Uh, antara usul Mazat Syafi'i yang sebenar awal adalah yang pertama Quran. Yang kedua sunnah. Yang ketiga Uh, yang kedua hadis ada sunnah, yang ketiga adalah sahabat. Yang ketiga sahabat ni ha lah sahabat eh? Kalaulah tak ada pandangan sahabat-sahabat besar, maka akan dicari pandangan sahabat-sahabat kecil. Eh, sahabat-sahabat kecil ni pula kalaulah ada sahabat yang yang paling kecil orang lain tak kenal pun tiba-tiba ada pandangan dia itu lebih tinggi daripada ijma' ulama' kemudian dan bahkan apatah lagi kias. Bila ada saja satu pandangan sahabat. Ya? Sahabat tu sahabat asgar sahabat. Sahabat kecil. Sahabat yang kita pun tak kenal ujung-ujung mana. Tapi ada pandangan dia tentang satu isu syariat. Maka pandangan itu lebih diutamakan berbanding dengan ijma' seluruh ulama' yang datang kemudian. Itu kedudukan sahabat tu tuan-tuan. Kalau tuan-tuan dengar malam nak punya perbahasan masa syarahan apa nama salah satu kuliah dia dan Ustaz Syamsuddin Abdul Rahman juga banyak mensyarahkan tentang institusi sahabat. Sebab tu Syiah fokus dia adalah kepada mengkafirkan menjatuhkan kredibiliti sahabat. Bila jatuh kredibiliti sahabat di mata kita ahli sunnah wal jamaah, runtuh agama kita ni. Sebab sahabat kulluhum udul adil, kulluhum fil jannah radhiyallahu anhum wa radu'an. Ha, ah, sebab itulah sahabat ni yang ramai. Istilah yang tidak boleh dijual beli. Kedudukan hakikat di sisi syarak, di sisi nas. Ah, sebab itulah mana pernah sebut ya. Eh? Sebesar-besar wali ni tak boleh lawan sekecil-kecil sahabat. Besar mana pun wali tu. Hebatlah macam mana. Terbang sana, terbang sini, mengait. Masuk uh, dimensi tu, masuk dimensi ni. Boleh mentadbir alam ahli naubah berapa mengaruh habilicin tu. Tapi tidak boleh lawan sekecil-kecil sahabat. Sebab apa? Mereka dijamin syurga oleh oleh Nas. Oleh Quran dengan sunnah. Ha, ni sebahagian orang tradisional tak boleh nak faham. As wajar pun semua. Tak boleh nak faham bab ni. Maksud dia pelik tu kenapa lah duduk. Ha, Nak jadi salah sangat tu kenapa? Tak, tak boleh ke? Dia, tak faham lah. Pada dia sahabat tu tak apa tak apa dia tahu kedudukan sahabat Tapi bagi bagi mereka masih lagi ah ha. nah kalau kita kata ni zikir ni sahabat ajar contohlah ni amalan yang sahabat buat ni amalan yang tok guru reka tok guru tarekat yang mana ah ha, tok guru tarekat dia lagi kita kata ni sahabat buat ni amalan ni ni ah ha, banding dengan amalan yang tok guru kamu reka ni yang mana lebih besar pada dia tu guru dia lagi. Maksudnya kedudukan sahabat di sisi dia tak tak besarlah, tak faham dia tak faham. Ha, ni kalau kita faham sungguh intipati Maulana punya perbincangan tentang Muawiyah, eh, tentang Sirah yang dia bahas pasal Ibnu Ishaq apa semua tu itulah. Betapa orang Melayu jauh daripada kefahaman meletakkan sahabat pada kedudukan yang sepatutnya syariat nak kita letak. Ha, begitu maksudnya. Eh? Sebab tu orang Melayu mutah mulut. Oh, mu'awiyah kape. Ay. Tak gitu. Oh, ni oh, ya. Uthman. Hmm. Oh, kron ni. Uthman ni Afan. Kron ni. Lantik uh, anak beranak dia bagi rasuah, bagi guna duit baik tumat. La hawla wa la quwata illa billah. Eh? Ah. Ha. Itu semua perbuatan ahli neraka tu. Secara kasanya Osman ni siapa dia? Muawiyah ibn Abi Sufyan ni siapa dia tuan-tuan? Ha, tak pun menafikan adalah kesalahan-kesalahan uh, apa semua dia buat. Ada. Bukan maksum. Sahabat ni tidak maksum. Ya. Tetapi sehingga menuduh mereka buat apa nama dosa ahli neraka ni. Ah, ha, itu besar. Bahkan kita juga tahu kalau baca hadiah ada sahabat Abu zina. Eh? Ha? Bahkan ada sahabat yang minum agak. Ada. Tapi kita juga kena baca. At the end of of their, uh, of their life, di akhir hidup mereka, betapa taubat mereka itu taubat ahli syurga. Yang zina mari suruh diri untuk dikisar, uh, untuk di untuk dia apa nama, untuk direjam. Walaupun ada perbincangan setelah itu Ustaz, apa nama wanji pun semua duduk bahar kan. Ha, dah. Imra'atun Ghamidiyah. Wanita daripada Bani Ghamidiyah. Mari suruh diri, ya Rasulullah aku nak. Yang lelaki pun. Mari suruh diri, Ya Rasulullah aku berzina. Itu iman sahabat tu. Walaupun mereka buat dosa. Akhirnya taubat mereka, taubat hari ini hari syurga. Ha, itu kita kena faham ya. Ha, itu. nah. Itu kena faham tu. Ha. Baik. Kalau kita faham gitu tuan-tuan, insyaAllah bermaksud kita menghayati sungguhlah uh, perjuangan Malana Asri dalam membatrasiah dan juga meletakkan institusi sahabat Rasulullah pada kedudukan yang sepatutnya syariat nak kita Betul. dan dengan itu kita akan tak tengok kita akan dapat tahu uh, dari sudut marotiknya, rujukan agama kita sepatutnya siapa paling besar uh, bukannya tu pergi kepada kesimpulan ah uh, tok guru-tok guru kita yang kita kenal yang berfatwa tanpa sandaran daripada Uh, disiplin ilmu dan seumpamanya khususnya mereka yang follow tauhid apa semua itulah habis kena tipu begitu sebahagian tu Allah ya karim baik lagi sekali lagi. bermula bab 2 3 4 buku tersebut semuanya adalah analisis bentuk praktikal ibadah amalan berkaitan kepercayaan tertentu dan amalan berkaitan adat resam bab kelima pula merupakan Penutup naskah ini tambahan cadangan daripada penulis daripada sembilan saranan daripada penulis saya sangat tertarik dan setuju dengan saranan ke-8. Ya. Eh. Biasa dalam TC Akademik, di hujung kesimpulan tu adalah cadangan. Macam TC saya pun adalah. Nanti ada masa kita tunjuk. Saya tunjuk uh, uh, apa nama uh, kandungan-kandungan TC saya. Ya. Eh. InsyaAllah. Uh, sedang, sedang, sedang diusahakan untuk diterbitkan lah. Tapi sebagai sebuah buku akademik ya. Eh. Uh, ada rezeki uh, mungkin nak minta dana daripada uh, apa nama kursi Jamalulai di UIA tu untuk diterbitkan sebagai sebuah karya akademik lah. Tapi nak lepas tu tuan-tuan saya kena bentang depan saya bersama Datuk Mufti ya, tu masalah tu. <laughs> Aduh, eh siapa berani bentang depan dia ya. Eh? Tapi ialah kalau dapat tu bagus lah ha, bermasuk karya saya tu ada pontisi saya tu diperakukan oleh mereka dah kan. Ha, tapi nak lepas tu nak lepas dia punya soalan tu ai setakat ni arak pun terketar-ketar nak masuk tu tuan-tuan. Arak mari nak nak ambil dana tu sebab nak buat master phd tu Jamal lelai kena dia juga jadi panel nak jawab tu. Arak ni pun pening kepala tu nak nak jawab tu. Dah panel lagu tu. Jadi saya pun fikir-fikir pula. Ai berani kan eh? Agak-agak okey macam mana apa pandangan? Wajar ke? Eh? wajar aku eh, saya di InshaAllah boleh. Ya, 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 Itu suruh diri untuk disembelih tu. Sebelum sembelih kena sembelih tu. Pertamanya mereka tu kita anggap sebagai guru satu ya. Oh, uh, kita nah. anggap sebagai guru jadi hormat tu adalah ni sikit. Uh, yang keduanya mereka tu pakar bidang. Jadi saya ni luar bidang sikit yang cuba masuk dalam bidang, masuk berkaitan sikit. Uh, jadi mungkin ada peluang lah saya kelentong benda yang mereka tak tahu ya. Boleh. Bukan kelentong lah maksudnya kita menghujahkan benda yang mereka mungkin kurang tahu. Ha, Nampaklah kita cakap di Allah Alam lah. Tengoklah ke mana ya. Kita usahalah insyaAllah. Baik, uh, seterusnya mempergiakkan. Okey, uh, carangan nombor 8 dia ni apa dia? Yang Profesor Jawahid Dakir dengan uh, sahabat penulis dia ataupun pelajar dia tertulis. Iaitu mempergiakkan penerangan berhubung hadis at as-sunnah di samping Al-Quran dalam kalangan orang ramai. Selain mengadakan kelas pengajian hadis, penterjemahan kitab hadis ke dalam bahasa Malaysia juga Mungkin suatu yang perlu terutama, kitab-kitab klasik Bagi orang Melayu tradisional pengajian pondok, bila sebut kitab turah ni bagi mereka kitab siapa? Kitab ulama-ulama Melayu yang bermula sekitar abad ke-15 hingga abad ke-19 ha, Pada mereka ni lah tradisional, yang paling tradisional tadi Walha, kitab-kitab ulama Melayu ini adalah end product dah sebenarnya. Hanya adaptasi, hanya kita kata terjemahan daripada kitab-kitab induk. Yang betul-betul klasik Torah ni adalah yang kitab zaman awal adalah. Apa dia? Kutubu Sittah lah. Kutubu Tis'ah. Haa ni Kutubu Sittah ni. Atas sekurang-kurangnya Kutubu Sittah berserta dengan syarahnya. Bayangkan Islam di alam Melayu seribu tahun, seribu tahun, seribu tahun ni. Ulama-ulama Melayu beribu-ribu ni yang pakar bahasa Arabnya, Nahu, Sarah, Iqra, apa semua. Tidak ada menerjemahkan Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Ibni Majah, An-Nasai, Abu Daud, Tirmizi, Muatta, Imam Malik, Musnad Ahmad, Sunan Darimi. Dalam bahasa Melayu, tulisan Jawi. Tidak ada. Tidak ada. Jadi Islam versi apa mereka dulu? Mereka ikut apa? Tafsir Quran pertama hanya ditulis oleh Syekh Abdul Ra'uf Singke itu pun selepas polemik yang besar antara apa nama Syekh Nuruddin Ar-Raniri dengan Syekh apa nama apa nama uh, anak murid kepada Syekh apa nama uh, Hamzah Fansuri. Nah, polemik wahdatul wujud wujudiyah tu, batiniyah. Barulah Syekh Abdul Ra'uf Singke ni cuba nak damaikan dia fokus pada penulisan uh, dia terjemah hadis 40 yang pertama dia juga tulis tafsir quran dia terjemah balik uh, tafsir jalan lain dengan tafsir Baidawi. Uh, dia adaptasi, dia terjemah. Uh, guru saya, musyrih saya, PhD saya, Dr. Wan Nasruddin uh, punya PhD mengenai dengan terjemah Mustafid Sebab tu saya pilih dia jadi musyrih saya. Sebab dia juga membaca uh, literature yang saya baca. Jadi, bila saya sebut idea saya, dia faham. Walaupun nak kata dia tu aliran sunnah kuat juga, tak juga. Tapi dia beda hadis, Dia beda tafsir. Uh, dia faham. Kalau tidak, ya. Dan dia tidak menentang idea-idea kita yang tak setuju apa semua kita gini. Itu. ah ha, gitu, eh? Bayangkan seribu tahun, tidak ada jemaah. Dalam bahasa Melayu Malaysia, hanya selepas Dr. Zubuk, uh, Dr. Dr. Zubakri, uh, apa nama, mantan mufti wilayah jadi menteri, baru siaplah sahih Bukhari. Dalam bahasa Melayu. Sahih Muslim baru ada terbitan apa nama, rimbunan islami itu. Baru ada. Ah ha, Melalui asli syarah, baru berapa Ha, Kalau siak tu tuan-tuan, itu syarah, sahih, syarah hadis sahih Bukhari yang pertama dalam bahasa Melayu Malaysia. Hatta dalam bahasa Indonesia pun tak ada syarah sahih Bukhari ni. sebab tu mereka pun kagum lah dengan apa nama uh, Syekh uh, Abdul Ra'uf bin Syekh Abdul apa nama? Syekh Abdul Ra'uf uh, Marbawi tu. Nah, uh, mereka pun kagum lah syarah kepada apa uh, nama? Bahrul Mazi syarah mukhtasar sahih Tirmizi tak lengkap juga 22 jilid 22 bab nah tak lengkap itu pun dia salin balik uh, dari apa yang dia belajar daripada syekh dia kalau kita baca mukaddimah dia mengaji Sunan Tirmizi itu daripada seorang syekh hadis di Mesir ketika dia berada 1900 awal-awal tu selama berpuluh tahun dia nak mengaji apa yang dia mengaji dia balik dia tulis balik itulah lahirnya Bahrul Mazi dia tulis dalam bahasa Melayu Ah, tu. Sebab itulah Dr. Faisal Ahmad Shah telah mengkaji uh, apa nama Jamik Termizi ataupun uh, Bahrul Mazi untuk dia punya PhD. Eh? Pisharah UM hadis lah. Dah seumpamanya. Ada yang tengok tu. Haa, tidak ada. Jadi sebenarnya Islam kita di alam Melayu ni versi mana ni? Haa, sebab tu versi apa? Versi nak jadi kebah versi nak jadi tok wali, versi, versi nak tapa dalam bukit, versi uh, nak jadi apa dia eh nari jalul versi nak panggil orang nak panggil jin tu nak panggil jin ni ha, itu versi Islam kita bukan versi yang berorientasikan nak faham al-Quran nak faham sunnah apa Allah kata dalam Quran apa Allah kata Nabi SAW kata dalam hadis ha, dia bukan yang tu dan itu mari daripada pengaruh uh, batiniyah wujudiyah dan juga kita katakan sebagai gerakan batiniyah Ataupun gerakan uh, wujudiyah batiniyah lah uh, Yang sebahagian besarnya berasal daripada Taurikat-taurikat sufi yang melampau Yang berasal daripada India belakang India ni taurikat sufi Taurikat sufi ni tak ada yang berasal daripada Mekah tu. Semua berasal daripada Farsi daripada India belah sana Sebab apa? Sebab pengaruhnya bukan daripada agama Islam Daripada agama Hindu Buddha tu Memang jelas disebut Baca buku uh, Dr. Abdul Rahman Abdullah yang baru ya. Apa nama berkaitan dengan uh, Saudi satu. Satu lagi yang uh, pasal Wali Songo. Terbitan Hijaz Record. Hijaz Record ni saya tak setuju lah banyak buku mengarut. Tapi sebab Dr. Abdul Rahman Abdullah terbit dengan mereka, saya belilah buku tu. Itu guru penulisan saya. Topik-topik yang saya bincang ni adalah lanjutan daripada apa yang dia tulis lah. Ha, tengok ni. Antara buku saya baru, -baru jumpa. Pemikiran Islam pemikiran umat pemikiran umat Islam di Nusantara. Ha, nah, ini topik-topik yang kita, bila saya baca ni, saya akan dapat ruang-ruang untuk uh, memperkembangkan apa yang dia bincang. Dia baca buku saya dan bagi dapat balik. Maksudnya saya melengkapkan apa yang dia tinggalkan. Alhamdulillah. Khidmat kita pada guru lah. Dah seumpamanya. Ha, nah, nampak tak? Dan saya pernah sebut pada tuan-tuan, jangan terkejut. Ulama-ulama alam Melayu ni kalau kita baca biografi mereka, jarang yang kita jumpa mereka hafal Quran 30 juzuk. Berbeza dengan kita baca biografi ulama-ulama Arab. Hafal Quran ni umur 10, 20, uh, 10, 8 tahun ni. 10, 10 tahun, 12 tahun dah hafal Quran. Khatam 30 juzuk. Termasuk ulama yang kita sebagian orang anggap sebagai mu'tazilah, ala melampau. Siapa dia? Sayyid Qutub Rahimahullah. Hafal Quran umur 8-10 tahun dah tuan-tuan. Ha, walaupun kita kata mungkinlah ada pandangan-pandangan dia yang radikal dan seumpamanya, tapi dari sudut dia, penguasaan, ha, saya baca buku dia, Tiflu Minal Qaryah. Ha, biografi dia masuk kanak-kanak. Ada terjemahan bahasa Melayu oleh Ayam Press. Kita dapati luar biasa perjalanan hidup dia masa kecil. Dia ni, ayah dia suruh sekolah pondok madrasah. Dia tak nak. Dia nak sekolah biasa, sekolah kerajaan. Sebab sekolah pondok ni dia kata busuk, kotor, eh? Oh, belajar pun tak ada disiplin. ayah dia tak bagilah nak dia jadi orang agama. Maka ayah dia kata, tak, jangan lagi belajar sekolah sekular tu. Tak, dia kata, nak pergi jurut sana. Jadi dia membesar dalam keadaan, last kali ayah dia hantar juga dia pada sekolah. Kebasaan lah kalau kita sekular lah. Macam tuk guru tuk guru dulu, tuk guru tuk guru pondok tuk marah pada sekolah kebasaan dulu lah. Sekolah sekular, sekolah kapi. Nah, ada seumpamanya. Jangan belajar matematik, jangan belajar sangat itu ilmu kape belakang tu. Benda jumuknya dulu ya. Ha, kau muda mari betulkan balik. Tak, itu ilmu Islam kita kena belajar belakang. Yang tak boleh belajarnya jika mereka aj ajar kita uh, sains ni tolak Tuhan. Ha, itu tak boleh lah. Sebab dalam Islam sains tu membuktikan Tuhan tu ada. Ha, terbalik pula situ. Jadi saya kutuk kata dia pun masuk sekolah uh, kebangsaan lah kita ya. Tapi dengan cita-cita nak buktikan Orang yang masuk sekolah kebangsaan pun boleh hafal Quran 30 juzuk dan dia buat perkara tersebut. Ha tu saya kutuk Kita tak setuju apa semua, tak ada masalah. Tapi karya dia, Fizil Al-Quran diiktiraf Majoriti ulama' yang baca Zilal, versi ha, mana pun, ya kita akui adalah bab-bab yang dia kera hakimiyah, konsep hakimiyah dia tu, konsep daulah uh, daulah islamiyah dengan daulah uh, kufur apa semua tu, ha, kita kata kera lah dia tulis dalam penjara dengan sifat yang geram kepada pemerintah yang zalim yang memenjarakan akhirnya dia mati di uh, digantung itu dan uh, raja Faisal uh, king king apa nama kau Faisal, Faisal lah uh, menghantar surat untuk nak menyelamatkan dia zaman king Faisal di Saudi tu paling ramai ulama-ulama Ikhwan muslimi Said Hawa apa semua dapat suaka politik pergi jadi uh, profesor-profesor di Saudi ketika itu Uh, Al-Malik Faisal Rahimahullah Ta'ala Rahmatul Fasir ta Yang memang main Nah Sebab tu dia dibunuh Oleh anak saudara dia sendiri Dengan tembakan jarak dekat nah, uh, Atas arah siapa Banyaklah spekulasi pun semua itu ini Baik Okey uh, Itu keadaannya Realitinya ni tuan-tuan uh, Sebab tu bila Kita kata dah muncul Muta akhir ni banyak uh, Terjemahan hadiah apa semua Ustaz-ustaz tradisional, hodok ceramah, apa semua pakai kitab jawi dia jadi masalah lah. Masyarakat dah makin bijak, internet apa semua, banyak tanya, boleh buat perbandingan. Jadi masalah lah pada mereka. Dulu tak payah nak cara dalih ada ke tidak. Mara. Dia marah lah. Jangan tanya dalih, tanya dalih. Ha, bose, tanya dalih. Ha, dia Itulah benda-benda dulu sedap lah. Cakap apa pun orang percaya. Sekarang salah sikit. Ha, nak orang tanya. Orang ni tanya. Orang ni tanya sumber. Orang ni tanya sumber. Mereka ni tak nak orang oh, masyarakat cerdik. Masyarakat cerdik banyak tanya pada dia masalah lah dia. Ha. Soalan yang begitu lah. Tapi kelas kita ni pun tak banyak soalan juga ni. Ha, bagus <tapiklah> Nah, Kesimpulannya, oleh kerana sudah sangat lama orang Melayu dibiasakan dengan intiqat dan amal yang berasaskan kepada hadis-hadis yang tidak sahih dan hasan, maksudnya yang berstatus tidak sahih dan uh, hasan, sumber mereka mewah dengan hadis daif, daif jiddan, maudhu. Tidak hairanlah uh, mengapa mereka sangat jauh dan, dan daripada akrab dengan sumber-sumber utama yang berstatus sahih dan hasan. Kini persoalan baru muncul, bagaimanakah sebenarnya riwayat-riwayat yang tidak sahih ini sampai kepada orang Melayu atau lebih tepat ke alam Melayu sedari awal Islam sampai ke Nusantara dan siapa pula yang bertanggungjawab membawanya ke sini dan siapa pula yang menyebabkannya. Ha, ini permasalahan kajian kalau dalam akademik. Ha? Permasalahan kajian. Sebab apa? Setakat yang saya tahu tidak ada orang bincang secara khusus perkara ini secara bertulis dan seumpamanya. Masyaikh kita dalam bidang hadis Sekadar sebut hadis ni sahih, ada ni raih, ada ni maudhu', ni palsu menurut ulama ni dalam kitab ni atau Mereka tak hurai ni. Macam mana benda tu sampai ke alam Melayu? Jadi di sinilah saya tiba-tiba yang tersesak masuk dalam bidang apa nama pengajian Melayu melihat ada ruang untuk kita berkhidmat melalui penulisan-penulisan -perusaha khusus uh, dan, dan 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 melengkapkan naratif yang yang agak ada lompok kecil di situ ya. Itu ruang saya untuk berkhidmat dan lahirlah karya ini eh. Sebuah lagi karya yang menarik dan mesti saya sebutkan adalah sebuah buku yang diterbitkan hasil daripada TSI PhD yang ditulis oleh Datuk Dr Amran Kasimin. Beliau mengkaji secara khusus menggunakan pendekatan sosiologi untuk melihat perubahan sosial termasuk sistem nilai dan kepercayaan sekelompok orang asli di selatan Malaysia Johor yang berasosiasi dengan masyarakat Melayu. Kemudian mereka juga dimelayukan secara tidak langsung, ya. Eh? Asal orang asli tapi sebab banyak sangat duduk berhubung dengan orang Melayu di sisi pantai, mereka pun akhirnya jadi macam orang Melayu dah cara berpakaian apa semua tu gini, dan sebahagian masuk Islam lah dan seumpamanya okey okey kita habis itulah eh uh, apa yang menarik dalam proses asimilasi tersebut Budaya dan kepercayaan masing-masing memberikan kesan kepada antara satu sama lain Pihak orang asal begitu terpengaruh dengan resam budaya khususnya secara fizikal Daripada orang Melayu uh, Mereka mula pakai kain sarung orang orang perempuan mereka pakai baju Melayu ke kain batik ke apa semua ah ha, begitu nampak comel lah bila manakala terdapat kepercayaan yang berbentuk mistik berkaitan semangat roh juga mula diterima dan percaya oleh orang Melayu di sana orang Melayu pula orang asli ni dia ada tradisi kepercayaan bomoh pawan dukun dia apa semua itu begini tu maka orang Melayu pun tak percaya juga kadang-kadang sakit apa semua pergi jumpa tok batin buah bak apa semua begini dia panggil asimilasi lah tu. Integrasi, asimilasi, apa lagi? Sinkretisme, ha, tu lah. tu menariknya kita tengok daripada aspek budaya ni. dia tidak, dia lebih luas daripada sekadar halal haram. Ha, tu yang saya rasa penting lah. Ada orang yang lebih ramai agama yang ceburi bidang ini ya eh, iaitu melihat agama tu bukan sekadar sebagai teologi lah untuk bincang halal haram apa semua tapi melihat agama itu sebagai satu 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 elemen yang penting untuk perubahan masyarakat itu. Sama ada sebahagian amalan agama itu dipengaruhi oleh masyarakat ataupun agama itulah yang ada penjelasan-penjelasan dan ruang-ruang perbincangan yang begitu menarik sebenarnya. Ya? Baik, um, uh... Judul asal tesis tersebut ialah Religion and Social Change Among the Indigenous People of the Malay Peninsula. 1991 lagi ya. Eh? Dr. Dr. Amr Kasimin, murid dan anak angkat kepada siapa dia? Datuk Dr. Harun Din. Ha? Eh? Kedua-duanya sudah meninggal. Dan kedua-duanya memang dalam bidang rawatan. Ya? Eh? Rawatan apa nama Syariah. Cuma Datuk Dr. Harun Din kita tahu adalah apa sampai mati dia. Dan Datuk kata Amran Qasimin, uh, murid dan anak angkat dia tu, amno sampai mati. Haa, nanti dia menarik juga tu. Untuk dibincangkan, Dah apa. Itu bukan bidang kita, tak payah nak ambil tahu lah. Baik, kemudian dalam bersiwasan Melayu dia, perubahan sosial di kalangan uh, penduduk asli sebenarnya Tanah Melayu 1995. Buku tersebut adalah karya yang wajib hadar bagi siapa yang mahu mendalami wacana buku ini. Ini kerana antara perubahan idea dan analisis masalah bermula daripada hasil kajian dalam buku tersebut. Tak nah, ada. Ketika bahagian ini tulis, saya juga baru mendapat satu set Encyclopedia. Kenapa saya uh, stay bercerita ni? Sebab nak bagi tuku ni ringan sikit. Tidaklah jadi macam boring akademik. Ah ha, saya Maka ada unsur bercerita sikit. Maka saya sebut di sini, ketika bahagian ini tulis, saya baru mendapatkan satu. Ha, tak perlu tulis pula gitu sebenarnya. Ha, menurut Encyclopedia Sejarah Kebudayaan Melayu, ha, tu kalau akademik kan? Tapi sebab nak bagi orang baca tu rasa Oh ni tidak akademik sangat ni. Okey. Ah. Maka harapannya ramalah orang baca. Ana. Ah Eh ensiklopedia sejarah dan kebudayaan Melayu ni berapa jilid? Yang eh, 6 jilid ya. Ah eh? uh, dah. Yang berjumlah 4 jilid. Sorry. 4 jilid semuanya. Ini bagi makna bagi adat resah dan budaya amalan yang direkodkan oleh para pakar dalam bidang seputar sejarah dan budaya Melayu. Namun saya tidak sempat masukkan butiran tersebut dalam naskah ini kerana ia akan masa-masa yang panjang. Dalam masa yang sama, ia berkemungkinan boleh diangkat lagi dicadangkan untuk kajian. Dan penulisan, uh, ok. This is Dr. Falsafah saya kira insyaAllah. Uh, uh, laptop saya ni nak ambil bateri lah, dia mungkin padan di tiba ya. Tapi kita ada satu peringatan ni cepat lah. Selain itu, kita juga tidak memahami, tidak, tidak, tidak memahami bahawa setiap kisah-kisah yang bersifat ghaibiyat, sumbernya mesti hanya Al-Quran dan Hadis yang sahih sahaja kerana ia termaktub di dalam di bawah wacana urusan akidah. Justru sebarang kisah yang disampaikan. Ini penjelasannya dalam kuliah kita malam esok. Mukaddimah oleh Syekh Syekh uh, Profesor Dr. Umar Sulaiman Ashqar dalam kitab dia tu jelas menunjukkan semua kisah Nabi dan Rasul mesti hanya semuanya akuan hadis yang sahih. Sebab ia berkaitan perkara gaibiyat sama ia akidah. Maka boleh di, mana boleh direka-reka mana boleh ditambah-tambah. Ah, nah, justru sebarang kisah yang disampaikan mestilah dinyatakan sumber asalnya dan tidak boleh sewenang-wenangnya disebarkan khususnya atas nama kuliah agama sama ada di masjid, surau, radio, TV dan di mana sahaja tanpa menjelaskan statusnya kepada para pendengar. Wallahu a'lam kita buat di situ mana ni Okey. Okey, ada soalan enggak setakat ni? Boleh masuk dalam kita Ya. Assalamualaikum Doktor Salam ya, sila basir. Ana basir. Uh, pertama sekali ucap tahniah lah Doktor Boleh panggil Dr. lah kot. Ya, terima kasih. Ha? Adha min fadli Rabbi. Kita boleh uh, nak bincang sila Dr. Eh. Ha? sila. Uh, pada dapatan lah lah. Mungkin kenapa uh, agama uh, kenapa agamawan kita ataupun orang-orang dulu uh, terpengaruh dengan budaya uh, kurafat, tahyul dan uh, bida'ah syirik ini. Mungkin uh, dapatan dan sumber rujukan mereka dulu kurang dan terhad Dr. Tetapi apa yang berlaku kita lihat pada zaman kita sekarang ini yang latest ni Capaian kita, dapatan kita, rujukan kita di hujung jari dan senang kita dapat Tetapi masih lagi berlaku Perkara-perkara uh, ini bida'ah, kurafat dan sebagainya Adakah bagi saya macam mana saya bincang tadi petang dengan sahabat di pejabat eh? mungkinkah seperti Al-Quran kata uh, dalam surah Baqarah tak silap fi qulubihim marad fadadahumullahu marad wa lahum azabun alim bima kanu yakzibun mungkinkah ayat tu kita boleh pakai uh, kepada agamawan ataupun orang yang terpengaruh di masa kini lah doktor ataupun dalam hadis nabi kita tengok nabi kata apa Allah wa innal fil jasad munurah jika solihat solahal jasad kulluh wa idha fasadan fasadan jasad kulluh ala wayal qalbi hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim adakah kita boleh pakai hadis itu dengan ayat Quran itu kepada golongan yang sedemikian ini sebab kalau kita tengok tidak ada masalah bagi depa untuk cari apa dia rujukan dan sumber yang autentik dan sahih pada masa ini melainkan mereka ini uh, sedikit kurang nak buat rujukan sebelum menyampaikan sesuatu. Padahal kalau di, dipikirkan balik, mereka ni kalau kita tengok para agamawan ini adalah seorang yang bertitel yang hebat-hebat. Hmm. Dan diberi apa dia ruang dan peluang mereka berada di mainstream media kadang-kadang. Uh, apa komen doktor lah kalau boleh minta pandangan doktor sikit. Terima kasih banyak. Baik, pertama ayat apa nama fiqulubihim maradun fadadahumullahumma rada ila akhir itu adalah daripada Surah Al-Baqarah dan konteks ayat itu adalah terhadap Bani Israel. Eh, Surah Al-Baqarah banyak bincang tentang Bani Israel lah. Uh, begitu juga hadis tadi dan seumpamanya. Jadi konteks itu adalah uh, sikap dan kita kena faham kenapa Allah Ta'ala dalam Surah Al-Baqarah terus bercerita banyak cerita tentang Bani Israel. Kalau kita biasa follow tadabur oleh Ustaz Syahani Abdul Rahman, mesejnya adalah Wahai umat Muhammad ini perangai Yahudi yang aku murka al maghdub aku aku marah sangat mereka ni ah, Inilah kurang Yahudi dalam surah al-baqarah ni aku cerita satu-satu jadi kamu hei umat Muhammad kalau mesej secara umum kita nak faham eh hey, wahai umat Muhammad kamu tak kamu mesti jangan jadi macam Bani Israel kurang mereka diberi nikmat uh, apa nama mereka nafi mereka dustai dan seumpama umpama seumpamanya itu baik dalam konteks alam Melayu, kalau kita nak nisbah ayat tadi kepada uh, sebahagian agama-agama agama yang ada apa semua ni uh, Kita tak bolehlah kata konteksnya sejelas itu ya Sebab ayat tu memang asalnya untuk Bani Israel Tapi mesejnya adalah untuk kita ambil imbrah Untuk ambil kebenaran supaya kita tidak perangai lagu tu Jadi adakah tak ulama-ulama uh, Melayu kita bersikap begitu? Eh? Dan seumpamanya, ternyata sikap begitu universal sifat orang munafik, sifat orang kufur, orang kafir. Itu semua mana-mana bangsa, mana-mana agama pun, ada mana-mana bangsa yang beragama Islam pun ada perkara tersebutlah. Secara umumnya begitu. Baik. Dalam konteks alam Melayu kalau kita lagi pergi dalam lagi, kenapakah susah sangat ni untuk nak tinggal dan pilih yang lebih yang lebih uh, yang lebih kita kata uh, aula yang lebih dekat dengan sunnah, yang lebih afsah, yang lebih apa nama Karib uh, qarib dengan sunnah Rasulullah tapi terus uh, berusaha untuk me me meneruskan apa yang men yang paling tinggi pun mereka sendiri kata harus. Eh? so dalam beberapa isu, so ya? Jadi kalau nak betul terang ya, kalau nak betul betul terang, dah banyak kali dah saya sebut. Dia ada kaitan dengan uh, status quo dan juga dia ada kaitan dengan uh, sumber cari makan sumber-sumber uh, cari makan, sumber apa nama kedudukan, kehormatan, sumber pengaruh dalam masyarakat dan seumpamanya. Tak semua orang bersedia untuk nak sampaikan satu pandangan yang walaupun mereka tahu ini pilihan yang lebih baik. Tapi pilihan ni yang masyarakat doa amal biasa ni um, uh, apa nama walaupun tidaklah secara hakiki bidah dia, tapi memang bermasalah dan wajar ditinggalkan tapi kalau mereka menentang arus perdana mereka akan banyak benda kena hilang eh tauliah mungkin beberapa kepentingan akan hilang bersedialah kita ha, ah siapa-siapa yang begitu ya eh? untuk ialah itu sumber rezeki mereka ha, jadi benda ni saya sitilah ah, akhi bashir ya tapi kalau nak sebutnya contoh tahlil kenapa bersungguh sangat nak pertahan tahlil ni Eh? Kenapa bersungguh sangat nak bertahan tahlil? Nah, kerana tahlil ni berkaitan dengan makan. Makan free. Setengahnya tunggu kubur. Berkaitan dengan pendapatan. Sumber. Sebab tradisional, guru-guru agama tradisional tidak ada pendapatan khusus macam ini. Mereka sangat bergantung kepada sumber-sumber ini. Nah, bayangkan kalau lah tidak ada dah majlis-majlis yang seumpama ini. Apa berlaku pada uh, uh, mereka itu? Nah, sebab mereka memang infak hidup mereka untuk mengajar dan tidak ada pendapatan khusus mereka sumbangan-sumbangan daripada orang kampung sumbangan daripada penderma anak murid belajar dekat mereka pun percuma dulu ya eh ya? ha, mereka memang mereka ni keturunan orang kaya tanah banyak semua tu cerita lain eh ya? jadi di sini ada konflik-konflik dan isu-isu yang lebih rinci untuk dibincangkan ya ha, tapi ialah kalau nak bincang terbuka benda ni memang sangat menimbulkan uh, pelbagai pelbagai polemik ya. Ha. Jadi kesimpulannya antara yang menyebabkan payah pelaku perubahan dalam masyarakat ni kerana terlalu nak jaga masyarakat dan khuatir jika bawa pandangan-pandangan yang agak berbeza dengan arus perdana masyarakat uh, dan juga pihak berkuasa agama dalam konteks moden ini maka ia akan mengganggu gugatlah uh, mengganggu gugat apa dia mengganggu gugat Uh, apa nama kedudukan kepentingan habuan masing-masing dan -masing, seumpamanya. Nah, uh, mereka diperlis boleh secara terbuka kerana mereka memang stabil di sana. Itu kita kena ambil kira juga Eh? Dan seumpamanya. Wallahu alam. Doktor, last last question doktor. Ya, yeah, sila. <coughs> Minta maaf lah, ambil masa sikit doktor pun letih tu. Yang ni apa dia soalan Tak dengar, tak dengar. Hang, hang. Tak bunyi masjid. Ada doktor. I'm ah, back, okay. I'm back. Uh, macam mm. kami nak boleh jumpa macam doktor Zahiruddin. mungkin boleh jumpa di masjid itu satu peluang yang sangat baik tetapi ustaz-ustaz prof doktor yang mengajar di universiti ni tidak diberikan ruang untuk ke masjid untuk ke surau bila ada peluang kami pergi tiba-tiba doktor dah kena gam dah tak boleh hadir ke masjid tak ada toliah jadi macam mana student yang dapat uh, ijazah master phd daripada doktor-doktor yang digam itu macam mana ilmu mereka adakah Ilmu depan itu uh, Diakui sedangkan uh, Tuk guru dia orang tidak dibenarkan Mengajar di masjid surau uh, Yang tu persoalan uh, saya doktor Dan uh, yang kedua mungkin doktor boleh komen sikit uh, Sekarang ni sensasi satu uh, klip di youtube Yang mengatakan mungkin uh, soalan saya ni Agak Keterlaluan uh, uh, sikit doktor mungkin doktor boleh Bagi nasihat kepada kami lah uh, Adakah orang-orang yang Tidak Mengajar agama ini tidak dibenarkan mengatakan satu, satu, benda yang sahih pada dapatan dan ilmu dia. Perlukah dia ni ada satu segulung ijazah ataupun tauliah untuk berkata-berkata yang benar ni? Uh, minta doktor komen sikit bab tu. Uh, Wallahu a'lam masih banyak doktor Jazakallah khair. Syukur ilik tu. Ah dapat dapat agak rasa. Baik yang pertama tadi berkaitan dengan apa nama uh, berkaitan dengan uh, yalah Uh, pesarah-pesarahnya digam daripada mengajar agama uh, di masjid surau tapi mereka dok mengajar di masjid uh, apa nama di kuliah-kuliah mereka dan akhirnya anak murid mereka itu lahir daripada mereka jugalah sebagai pemikiran. Uh, itu adalah bersabit dengan uh, tata cara ataupun undang-undang yang di per yang di per apa nama yang diperkuatkuasakanlah hal ehwal agama adalah bawah negeri masing-masing dan sultan sebagai ketua agama ya. Jadi bidang kuasa yang berbeza. Adapun di universiti itu bidang kuasanya melangkaui apa nama bidang kuasa agama iaitu di masjid surau dan seumpamanya eh. Jadi di situ kita pun saya melihat ia bukan masalah tapi keistimewaan Saudara eh. Bashir. Keistimewaan ya. jadi kalau kalau kita biasa kalau kalau antum semua biasa mengikuti wacana agama di Indonesia saya ni biasa duk sekarang ni tu banyak dengan profesor Dr. Khairuddin Al-Junaid ya seorang tokoh sarjana muda lah 50-an dah profesor tak sampai 50 lagi daripada Singapura tapi banyak dia kata Indonesia ni dahsyat sangat dia terbuka sangat sampai perbincangan tu jadi tak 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 keruan dah Kerana terlalu terbuka tapi menyebabkan lahirnya tokoh-tokoh yang yang nak bela Islam ni sangat kuat. Sangat kritis, kuat dan menguasai pelbagai lapangan ilmu. Ada. Tapi di Malaysia ni kita masih malu-malu lah segan-segan eh. Ha, tapi kalau di Brunei lagi tertutup. Brunei lagi strict dia punya. Mesti macam-macam mana pun ikut. Ha, jadi kita di Malaysia ni okey lah. Kalau tak boleh di suruh masjid, di universiti boleh lagi. Dia online tak boleh kacau lagi. Dan seumpamanya. Pada saya nikmat juga tu. Eh? Apa nama Maulana Asri punya kelas kalau dulu datang KL uh, adalah 20 orang. Uh, macam kita ni 25 orang. Payahlah 25 orang 20 orang ni. Nah, tapi bila Maulana mula buat online 100, ha uh, 200, Dr Basit. Uh, Johor Gam. Tapi akhirnya kuliah pagi-pagi 2000 orang. Konsisten setiap hari 2000 orang dengan tafsir dia tu. Subhanallah. Kalau 2000 orang datang dengar di masjid dia tu tak muak tentu lah. Ha, jadi pada saya kita melihat isu-isu ini, tribulasi-tribulasi uh, ini bukan sebagai masalah tapi sebagai, uh, sebagai kita kata uh, nikmat juga sebenarnya Kerana kita akan jadi lebih kreatif, lebih kreatif Dan uh, masyarakat pun bila tak jumpa kenikmatan kuliah di masjid surau ni dia balik, uh, dia dia, dia, dia dia tengok balik YouTube apa semua itu gini dan membandingkan dan seumpamanya dan seumpamanya. Tapi kita tak nafikan di surau masjid lebih berpengaruh lah ya. Terutamanya kepada orang lama-lama yang, yang yang, yang yang masih lagi tak mesra online dan seumpamanya ini. Dan seumpamanya. Tapi apapun kerja kita kena tak kena teruskan dan kita tak harapkan perubahan sekarang. Uh, Saudara Bashir. Benda yang nak buat, benda yang Asatizah duk buat, Dr. Mazah duk buat lebih 20 tahun dulu. Uh, bukan untuk hari ni tapi untuk 50 100 tahun lagi anak cucu kita kita tak tahulah dan kita kalau ikut kalau ikut hati kita kata uh, harapnya satu masa Malaysia ni dan kita yakin satu masa Malaysia seluruh Malaysia akan selari dan senada dengan dengan perlis <laughs> perlis punya uh, aliran itu dan seumpamanya paling tidaklah nak dan seumpamanya Wallahualam. dan yang kedua tadi berkaitan dengan uh, uh, authority apa semua cakap unzur ala ma qala wa lan tazur ala man qala itu asasnya ya authority apa semua tu penting dan kita kena melihat ada banyak kategori uh, dan uh, -se sudah semestinya untuk menjadi ulama ulama itu mestilah menguasai seluruh ilmu-ilmu ala dengan baik mengaji dengan apa semua begitu begini walaupun Dan pelbagai lagi lah tapi untuk menjadi seorang Muslim yang faham dan menyampaikan uh, perkongsian agama melalui menurut kefahaman dan juga apa nama sumber-sumbernya dan seumpamanya tidak semestinya seorang agamawan yang khusus ya. Selagi mana dia menyampaikan daripada sumber yang betul uh, dan ikut disiplin, bawah disiplinnya Quran melihat kepada tafsir hadis ada syarahnya. Tanpa kita nafikan, ada sebahagian mereka yang tak ada asas secara rasmi dalam pengajian Islam, memang bermasalah sikit dalam nukilan-nukilannya. Eh? Bila saya baca memang kita pun rasa tak selesa. Contoh bila dia nukil Quran, dia pun pakai Quran itu sebagaimana dan tak rujuk langsung tafsir. Paling tidak tafsir Ibn Kathir dan seumpamanya. Ha, itu kita risaulah. Contoh jadi macam ayat tadilah. Bila kita baca fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada ha, kamu ni samalah al-Quran sebut ni padahal konteks asalnya pada orang Yahudi adalah kaitan dengan kita tapi tak bolehlah kita direct begitu dan itulah banyak dibuat oleh orang politik ya eh? wa maqaru wa maqarallahu Allah khairul makirin ma mereka, mereka merancang kita merancang Allah sebaik-baik perancang mereka rancang untuk kita dapat dapat vote uh, menang kuasa politik tapi uh, dia syarah lain jauh tu Nah, ayat tu asal pasal apa tu? Ada <tuh> itulah kita kata kalau dalam konteks disiplin ilmu, kita tahu itu semua melanggar asas disiplin dalam penggunaan nas ya. Eh. Apa apa nama dipanggil dilalah hukum uh, cara berinteraksi dengan dalil dan seumpamanya. Sebelum kita nak pergi ke situ tu, kita kena sebut dulu yang yang asal daripada kitab-kitab muktabar -kitab sebut. Barulah kita sebut barangkali uh, boleh dikiaskan ada persamaannya barulah pergi pada situ. Ni tidak baca ayat itu, tu terus ke sana. kita terisalah juga ente tu eh. Tapi as long as siapa saja itu dan dia bukan tak mengaji langsung pun eh. Kita tahu dia ada pembacaan yang baik, rujukan-rujukan yang bagus dan dia nukilkan bukan uh, pandangan dia nukilan, dia adalah pandangan pandangan ulama juga. dan seumpamanya dia menyampaikan bukan dia istimbak hukum sendiri eh. Maka pada saya tak ada isu, kita melihat apa yang dia kata dan bukan uh, kita melihat terlebih dahulu apa yang dia kata. Wallahu a'lam. Sekadar itu, saya, tak. Saya. ya, Ustaz apa. Yang uh, yang pertama sekali saya nak kempen lah. Kempen kelas satu sunnah dilupakan yang dibuat satu grup lain. Jadi saya rasa ni Ustaz ni Ustaz Dr. Zahiruddin juga yang akan buat kelas ni kan? Oh itu bedah-bedah bedah buku satu kali ya macam ya, saya nak kempen kawan-kawan boleh join lah Kamu satu saya nak tanya para. lagi um, soalan bagaimana ustaz cerita isu isu tahlil kan sedangkan yang bagi hukum oh, ni bagi fatwa ni contoh baru ni yang yang dikeluar dalam FB tu mufti jabatan mufti negeri Perak tu macam mana tu jawapan selamatnya kalau kita di bawah kuasa dia, kita ikut je lah. <laughs> Jawapan tak selamat. Uh, kita ada pendirian kita sendiri dan saya, Anna pun setakat ni uh, ada, ada ada pendirian kita yang jelas tentang perkara tersebut. Uh, cuma untuk nak, untuk nak maksudnya menjadikan ia sebagai uh, isu polemik, memulakan polemik dalam masyarakat dan terutamanya anak-beranak kita, saudara-saudara kita saya menganggap ia satu benda yang masih lagi perlu diperhalusi ya. Eh. Uh, kita tak setuju uh, kita mungkin tak buat uh, tapi untuk kita nak mengeluarkan bahawa benda ni adalah bidah ah dhalalah finnar dan seumpamanya adalah konteks lah ya uh, mestilah ada kebijaksanaan di situ padahal ana tak sebutlah bidah ah dhalalah finnar apa semua seumpamanya, tapi uh, kita sendiri memang tak buat lah. uh, dan kita dengan cara terhormat cara cara terhormat cara yang akhirnya mereka faham bahawa uh, nak buat tu minta maaf. Saya memang tak join. Yang begitu ya. Eh? Kalau keluarga saya Alhamdulillah mereka dah faham. Tapi masyarakat ni macam mana mana payahlah nak faham ya. Tapi hujah dia tak berapa kuat kan? Masa Betul. Sangat. Tak ada Benda uh, memang tak ada. Benda memang tak ada nak kuat kat, mana. Saya ada baca buku apa? Fik mana-mana yang mazhab yang dikeluarkan oleh Dr. Basri Ibrahim ni. Dia bawa segala hujah-hujah ulama' Ya ulama yang mengatakan boleh sikit saja mufti Brunei itu saja lain oh. ulama mutawa ni semua kata tak boleh dia kiah ya dia kiah situ kiah sini ha, ni doa ni baca Quran ni dan seumpamanya maksudnya sebagai satu amalan khusus itu tidak ada memang tak ada memang tak ada tak boleh nak kata ada memang tak ada bahkan mereka yang buat dah pun tahu benda tu tak ada tapi kenapa buat juga tu? Ha, tu kita kata peranan pemerintah. Ha, kalau kata pemerintah tu jenis faham macam perlis lah, kau senang lah. Maka bolehlah dibuat perubahan-perubahan itu ya. Tapi setakat ni masih lagi pihak pemerintah dan juga apa nama pihak berkuasa agama itu cenderung kepada nak meraihkan masyarakat kononnya. Padahal kalau mereka didik masyarakat, lama-lama hilanglah benda tu. Macam apa nama dulu uh, apa nama uh, mandi safar apa semua dulu kan program rasmi program rasmi dulu tu tapi setelah uh, sikit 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 uh, dan uh, caput tangan apa ah uh, tamilah. begitu juga di Johor bila Johor nak tukar hari Jumaat cuti ah uh, saya terkejutlah macam mana boleh berlaku agak mendadaklah benda tu kan tak ada penentangan ke Rupanya bila diselidiki ada lah. Golongan Cina, Kristian apa semua tak setuju lah sebab hari Ahad ni mereka ke gereja. Eh? Tapi bila tuanku raja yang bertitah dan ia kemudian di... Maka semua kena ikut. Ha, jadi kita pun kena faham itulah. Ha, jadi tuan-tuan pun kena mula cari ruang untuk berdakwah ke istana-istana lah kot. Eh? Siapa-siapa ha, yang baik dengan anak-anak raja ke siapa ke kena buatlah kerja dakwah tu masuk dalam istana. Nasyabandi Aliyah Nazim Haqqani sampai ke Malaysia tahun 60-an tempoh hari, dia masuk ke dalam istana-istana raja. Itu bukan rahsia. Itu, itu bukan rahsia. Dia datang, dia jumpa Tunggu Abdul Rahman. Siapa cerita ni? Uh, Syekh Husin sendiri cerita. Pada kami dan saya adalah macam itu. Mari jumpa Tunggu Abdul Rahman. Ha? Sebut dia ni mendapat direct daripada Allah Ta'ala. Begini, begini, begini. Sebagai wakil. Ah. Ha. <laughs> nah. Tapi dia cari dulu orang tengah dia tu. Mediator, orang, -orang penting. Ada orang, orang penting ni. Ya? Tapi orang percaya lah ustaz tu masalahnya. Ah itulah. Nak cak bandi ni. Oh. Asy aku agung lagi yang pelik saya kan. Itulah kita doa ya. Uh, saya harap tuan-tuan pun bila berdoa hari Jumaat tu bila Allah matawil umrahuma fil muazzati fil muazzati fil muazzati uh, fil, mu fil ra'iti fi ra'iyyati dan bilad. Kalau di Selangor ni lah. Allahumma tawil umrahuma. Ya Allah, panjangkanlah umur mereka. Kita seliklah doa. Ya Allah, fahamkanlah mereka dengan sunnah. <laughs> Betul, tuan-tuan. Kalau tuanku-tuanku raja kita yang generasi baru ni faham dan lebih cenderung kepada ataupun kita pendek ceritanya uh, selera keagamaan mereka itu selari dengan selera raja perleh apa yang dipegang secara rasmi diperoleh. Ha, banyaklah perubahan boleh berlaku. Ada Mufti-mufti ni ikut je mereka. Mereka gaji je. Kalau tuanku titah. Ha, kita nak buat, kita nak lepas ni cara beragama di negeri ni sama dengan perlis. Contoh, yelah ikut je. Mufti-mufti tu tiba-tiba jadi salafi lah berlaku tu. Dah. Kita doa Ha, tapi yang boleh kita buat sekarang lah. Sebab dia sistem lah. Eh? Ya? Dia sistem. Wallahu'ala. Kita berhenti situ. Saya mohon di um, um, ah, minat ha, diri. Daurah. Daurah daura, kita apa nak Daurah? Daurah daura buku apa? 40 amalan sunnah berdasarkan mazhab syafi'i ke? Lah. Bukan. 100 sunnah yang, yang dihampir dilupakan. Uh, Benda buku apa? 100 sunnah, 100 sunnah yang dilupakan, yang dilupakan oleh Haifah. Saya ingat buku doktor yang apa? 40 sunnah solat berdasarkan ah, mazhab syafi'i tu dengan uh, bolehkah uh, kita mengubah takdir tu ingat uh, nak buku tu dah bedah kan doktor tu ada kelas dia tu yang yang yang, yang, yang takdir tu ada kelas satu nak habis dan nak khatam dah buku tu oh dah ada dalam youtube ah ya. kan? saya tak pasti uh, mereka rakam masuk youtube ke tidak eh rasa macam tak macam oh, grup tertutup mana tak, duk aku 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 cari aku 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 ada memang aku memang tak ada ha apa tengoklah kalau kita ni kita buat nanti insyaallah Okey okey dah baik-baik letihlah tu. Rehat-rehat. Ha, insya-Allah. Bisa-bisa lagi jumpa pula insya-Allah. Jazakumullah khairan. Terima kasih banyak. Kita jumpa lagi Malaysia. Insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumussalam warahmatullahi. Waalaikumussalam warahmatullahi.